connect 着啦。我没有限定时间。你会不不要你用本片来走？可以推前一步。早上好，听得到我声音吗？刚进来的朋友啊，大家帮我分享哈、哦，谢谢哈、啊。听得到我声音吗？我恐怕有人这样早要 order 啊。Hello, morning. OK, 刚进来的朋友帮我分享啊，来我们的 page， 然后帮我分享。OK, kawan yang baru masuk, tolong saya like and then share ya.我们等人数高一点，我们就开始今天了哈。Good morning, 黄启伦、黄慧娜、Madam Tio，早安。Esther，早。
OK， 刚进来的朋友 ，OK， 帮我 like and then 啊，帮我分享，然后我教你们怎么分享，怎么 like 哈。OK， 首先 ，OK， 你看到这个like 我们的 page 了哈，赏花这个 page， 帮我们 like，OK，、okay, and then 你可以 share， 你按这个 share， 然后你就write pause，OK，、okay, write pause， and then 你就 public 这边，然后你就帮我分享。就是这么简单咯 ，OK， 好，你们没事，多多分享 ，like and then like 啊 ，and then share sini， OK， right post， and then mesti meletak ini public 哈 ，pas tu tolong saya post， macam ini saja， OK， 就是这么简单。谢谢 Genevieve 哈。要教你们怎么下单哈，等一下。OK， 每当你们有收到order 的话，他会 send 一个 inbox 给你们 ，send 一个 inbox 给你们，然后你们就会收到一下单。OK， 他会 send 一个 link 给你们这样子的。OK， dia akan send satu link kalau dapat di order， and then dia akan send satu link macam ni。OK， mesti mau go to check out 啊，一定要 check out 先，一定要 check out 哈。OK。Okay, check out 过后，他会先这样子。Lepas check out, dia akan macam ini, keluar ini page. Okay, item yang kamu select tadi. And then kalau mau tambah quantity, boleh tekan sini tambah lagi lah. Okay, and then select you punya delivery punya. Kamu mau ambil dekat mana? Yang China Lina. Okay, 你就按这边咯。这边它是有苏梅芒，然后七里的那边，然后德萨伊姆Unisquare 就这个地方你们选咯 ，select mana kamu mau ambil， and then ini tekan proceed 就是这样 ，OK， 然后它就会，还有这个 page 要填一点 detail 咯，名字、电话码跟 email。OK， 名字掉好 ，email 之后你就 place order， 你就按这个两个就可以了，这两个 tick 就可以了，然后你就place 这个 order 哈，跟这里 ，OK， 然后弄好那个 done 了，他会 send 这个意思说你的 order 已经 process 了哈，意思我们收到你的 order 的了，一定要按 check out 啊。Okay, 我教你们怎么下单，saya akan ajar macam mana untuk membuat order ha. Membuat order, kalau saya ambil tu produk, nanti saya akan bagi satu code, 我会给一个 code 这样子，比如 S1 啊，或者是 K1 什么这样子，然后加 quantity 你要多少个，然后你就 key in 在这边，你 key in 到这边，它就 pop up 那个 message， 刚才我跟你们讲的，你就照我刚才讲的了。这个是第一个你要做 order example 啦，你 key in 在这边你要的 ，OK。第二个他在 inbox 那边，他在每天在 inbox 那边会 send 这个 link， 你一定要要 check out 哈，一定要 check out 哈，不然你的 order 我们收不到的。OK 吗？有什么不明白的吗 ？OK， 我先跟你们讲哈，这个哪这个about 那个货的有吗？itu barang， OK， barang， lepas live kan sudah order， 已经做好 order 你们的 order 了 ，OK。如果你要来Sungai Mawang这边拿哈，如果你要Sungai Mawang这边拿，就是星期一过后，星期一过后，的一点过后才可以过来 collect 你的东西哟、哦。然后，我们others brand 的话，星期二，
星期二 ，OK， 一点也是一点过后了。星期二哈，我们 Sugar Mom 这边是一点呢，一点星期一的一点过后。哦，不需要等我们通知你才可以过来了。就是说一点星期一，如果你这边星期一啊，星期一点过后你就可以来 collect 了。不需要等我们打给你还是什么？星期二也可以。星期二不一定在星期一。对，星期二也可以，不一定要星期一过来collect了。它有七天里面你们可以来取你们的货了哈。Hey morning, Mommy Frederick. Ada yang tidak faham punya kan? Mau saya cakap apa-apa lagi yang tidak faham saya boleh explain.Okay, untuk barang ha, mesti dalam 2 hari bukan kalau mau collect barang ha, barang ha dekat Sungai Maung hari Isnin lah, hari Isnin pukul 1 selepas pukul 1 and then kalau ada sebrang tu Selasa pukul 1 lah selepas pukul 1 tidak payah tunggu kat Mikol apalah janji kamu datang dalam 7 hari ini 7 hari lah.OK, 可以开始了吗？可以，刚进来的朋友帮我分享啊，好，你们马上等我一下呀。OK, Javin 哈。Delivery, no delivery. For at the moment, 没有 delivery 了。For 这个 live 的话，我们是暂时没有 delivery 了哈。Okay. Untuk delivery kan, kalau untuk live ini, so far at the moment kami tidak ada buat delivery punya lah. Sorry ya. Okay.Okay, how? Yeah, okay. Kita start untuk hari ini punya untuk homeschooling punya, ha. Jadi, di rumah sanggung, di rumah sanggung. Jadi, saya produk untuk kita satu moment, okay? Ini ke produk untuk kita lihat ni sia. Okay, ini ini adalah Faber Castell, ha. Faber Castell, lalu dia lebih simple, ada set yang sudah terkacang lah. Dia set macam ni ke pensel Faber Castell punya, ha.Dia ada mekanik pensel, dia punya ubat, and then ini pemadam lah. Macam ini punya. Ini 0.5 punya, ha, 是0.5的, ha, 是个是0.5. Okay, 这个是什么价钱? Okay, 这个价钱, okay, 跟你们讲哈, 这个是3.9, 3.9, 我们今天是3.9. And then, 这个外面门市大家是4.9, 4.9, 我们今天卖3.9, okay? Okay, 你要的朋友你就打一个 K1.Okay. Dekat harga pasaran luar, ini RM4.9 satu kad macam ini. RM4.9 tapi hari ini dekat sini, kami jual RM3.9 ya, RM3.9. Okay, kalau kawan-kawan yang berminat, boleh key K1. K1 ya. Chung tết sao, tuy tuy, nếu có tại Sungai Maung nào hộ đó hoa sẽ sinh chí ít điểm qua hộ chú khỉ qua lại nào hộ đó, thà sư ít các sinh chí lý miệng tàu tàu sinh chí lưu chăng chú khỉ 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 lại là khỉ lệ lắm hả, ok nếu có chỉ thao phân hoàng nào hộ, chú sư đeo cần sinh chí ơ ít điểm qua hộ chạy khỉ nào hả, yếu bú xeo cần một thông chứ là thà sư sinh chí ơ đơ ít điểm chăng chứ là hả sư xe nhé hả King Hong Wong, okay, okay. Can collect some Samarahan can also can. Okay, the first product ini ha. Okay, mechanical pencil 0.5 punya ha. Okay, kalau yang berminat boleh key in K1 ha. RM3.91 ini. Tak hamil lah, juga si hero tu, ni kan cuci lah dah hamil lah. Kan dah cincu mah. Ada yo, jenis warna.它有几种颜色，蜡笔芯笔也是有几种颜色，我们是 random pick 给你们呢。如果也要什么颜色的话，我们才现场换给你们哈。OK， 这个是0.5的哈。OK， 好。来第二个 product 来哈。OK，
个是highlighter 来的 Faber-Castell 的 highlighter， OK， 这样子的，这个是 value pack 的， OK， 有看到吗？ OK， 三个 color 哈，三个 color， 它是买两只这样子，它又送你一只，买两只送你一只。这个外面门市的价钱，门市的价钱啊，我们知道5.4这样子一包，5.4哦，5.4 OK。今天，好，今天啊 ，hari ini 啊 ，ini luar 5.4 macam ini， dia buy two free one 5.4 dekat luar， OK hari ini saja 啊 ，OK dengar ini 3.8 3.4 对。这个算起来，一只我们这边一只是1.2块左右，一只1.2块哎。如果 OK， 这个要的话，你可以打一个 K2， 然后你要的数量了。ini K2 啊， kalau mau key in 1 K2。看得清楚吗？超值得的配套哦，像今天哦这些。OK， 如果需要要的朋友就打一个 K2 哈 ，K2， 然后加昆弟弟你们要的昆弟弟了哈，就是这边喽。OK。你要的话，你就打一个 K2， 然后加多少你们要的，然后就收到一个 inbox。inbox 的话，一定要 check out 哈。OK， 好，来，我们的 next item。OK。这个第三个 item 是这个 correction tag， 改正带 correction tag 哈 ，OK correction tag 这个是 Faber-Castell 也是一样 Faber-Castell 的 ，OK， 还有一个身体，这些是它的 refill 来的 ，OK， 你不需要用完的身体就丢掉，你还可以 refill 进去 ，OK， refill 进去，它的 refill 有1、2、3、4、5、6 ，OK， 有6个 refill 在这边，6个 refill， 然后加一个身体。这个外面的大价，外面大概这样子一卡是20.8哦，20.8。ini satu correction tag tambah dia punya review， OK review ada 6 kan， OK sekarang ini harga pasaran lah、oh. ini bernilai RM20.80 untuk satu set macam ini， satu set ini tapi hari ini 今天呢我们卖14.3， hari ini RM14.30 untuk satu set ini。Macam ini sangat super berry punya ha. Okay, kalau mau yang mau K3 and then quantity yang kita mau lah ha. Ini pakai habis review, Oh, dekat pasaran punya harga lah ha. Ini RM20.80. Wei Min the market price 这样子是20.8，今天我们卖14.3哦。14.3，如果你们要，你就打一个 K3， 看到吗？啊 ，ini K3， 你 Faber-Castell 的 correction tab 的 direct OK 不？它的 correction tab 有很多颜色啊，有青色，对，青色啊。dia punya badan ada banyak color juga lah, ada hijau, ada warna pink, and then ada warna biru lah ha. Random choose. Okay.刚进来的朋友啊，帮我分享了哈。OK， 这个是笔芯笔哈，刚才哈 mechanical pencil， 这个是 highlighter 来的 ，buy two free one 的 super value 的 packet 来的。OK， 如果要就打这个 cord K1 K2 或者你要这个的话，你打一个 K3 啊哈。昌有问有卖 calculator 吗？今天，今天我们的主打是 homeschooling 的 product， 再加上网课的，
一些需要用的文具咯。暂时今天是没有咖啡的，不过我们的店里面都有卖这计算机，那你要的话也可以过来买，或者是去我们的 website。如果你要，你可以来我们店，或者是去我们的 website 都有的哈。OK， CLT 你是说什么 color？ 是说这个 correction tab 拉出来吗？它拉出来是白色的哦，它拉出来是白色。你先问 correction tab 有什么颜色吧。它的 correction tab 的身体是有三个颜色，青色，然后蓝色跟粉红色咯，它有三个颜色来的哈。应该是三个颜色。OK， 好，我们来 next item。下一个 ，OK， 剪刀 ，OK， 这个是 Faber-Castell 的剪刀，是 Faber-Castell 的剪刀来的哈。这个什么好处 ？OK， 什么好处？这个是可以做，这个很特别，就是可以左手右手都可以，左手右手都可以的。这个 ，OK， 然后这个哦。Okay, 这个大价，外面的price 是4.8，外面卖的是4.8哈。OK， 可以啊。外面的 OK 4.8，今天我们这边卖3.8 ，OK 3.8，这个很好，是左手右手的本，因为Left-handed and right-handed， 它的 special 它boleh kiri dengan kanan punya。这样，如果是左手的话，你也是这样。右手 ，right hander， 就看不到 screen 一下哈。看得到 ，right hander， 左手右手都可以。OK，left hander， you can use this way。OK。OK 吗 ？OK， 如果他老要毛 ，OK， 我们那 K4 哈。OK， 要的朋友 OK， 不勒 in K4 哈，有空帮忙。OK， 好，我们 next item 啊 ，next item 一下子哈 ，K5。OK， 我们来这个皮擦也是 Faber-Castell 的 ，Faber-Castell 的皮擦来的。OK， 这个是三粒 ，OK， 买三粒送你一粒。买三粒送你一粒的哈。OK， buy three free one。Yeah， buy three free one。OK， buy three free one。OK， 这个外面的价钱大概是3.9到4左右，这个外面的 market price。OK， 今天我们卖这个是3.1，Bulgarian percent hari ni ya， Bulgarian percent。And then kalau yang berminat， OK， K5 Bulgarian percent ha untuk satu paket ini。Dia warna hitam punya lah, hei se dah ha. Cut keluar, cut keluar, bukan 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 hei lah, bukan hei lah. K5 ha, okay. Jika kita cakap terlalu cepat, kita boleh pada live streaming kita boleh ulang tengok live streaming kita.然后你还是可以 comment 在 video 的底下，comment 那个 product key 你要的，就我可以发你要多少，你可以在这个 video 的底下再 comment 你要的 product， 因为这个product 这个下订单我们会在星期日的中午12点才停止收订单，所以我们讲得太快的话不用担心，等下直播完你可以重看，有什么 product 你有兴趣你可以再继续 comment 啊，因为今天产品蛮多，所以我们需要快一点点。 OK， 好， next 我们要 K6， OK K6 啊，K6 也是比差来的 ，OK， 这个也是比差，这个是比较小一点的哈，比较小的，比较小粒的 ，and then lebih kecil sikit，OK lebih kecil， ini buy 10 free 2， buy 10 free 2 untuk benda yang selalu pemadam hilang ke apa ke, boleh beli ini juga. Sangat besar. ini kecil tapi dia sangat besar punya ini. OK dia
Habuk dia terkumpul sendiri dah mudah dikemaskan lah. Dust free and then mudah dikemaskan ini. Okay, sekarang dia buy 10 and then free 2. Okay, the ini harga pasaran. Okay, harga pasaran RM4.20 yang paket macam ini. RM4.20 untuk pasaran. Okay, hari ni dekat sini RM3.09 ya untuk 12 pieces ini. 12 pieces. Okay, yang berminat. Okay, boleh. K6 ha? The buy 10 free 2 means that the free 2 is already inside the packing. Yeah, not meaning that okay. Buy 2 packet free 2. Buy 10 free 2 maksudnya yang 2 biji ini sudah dalam menu ini ha, sudah dalam menu. So RM3.03 untuk sepaket inilah ha. Okey. Kayak kelamok, K6 ya, K6. Hari ini produk ada banyak sikit, so saya akan cakap lebih cepat. Ini tidak apa, kalau yang tidak ada dengar, ada skipnya, tidak apa. Nanti habis live, okay, kamu orang boleh tengok lagi live ini. Masih boleh order buat order lagi. Masih boleh buat order sampai hari Ahad punya tengah hari pukul 12 macam itu, baru kami akan tutup order lah. Huh? Okay.这个我们产品店比较多，OK，所以我们会讲比较快一点。OK，如果你们没有看到上一个是什么东西的话，没关系，你们可以再看重播。看看重播是我们会在星期日的12点这样子我们才会关那个order了哈，这样明天呢，后天你们还可以再order下单了，OK。 现在 OK， 我们来下一个 product 了哈。OK， 下一个 product 是这一个 Faber-Castell 的，也是 Faber-Castell 的 Top Score Set， 很特别是不是？它是 Gold 的，它是金色的这个图片，它身体是金色，然后这边是黑色的 ，OK， 它是有这个 eraser cap 笔擦，然后再送一个 sharpener 这样子的。OK， 这个很特别哦。 金色的 ，OK， 这个我等一下啊 ，OK， 这个外面的价钱 ，OK， 大概是7.9块这样子，7.9块这个一 set 这样子 ，OK， 这个 harga pasaran dekat luar macam ini RM7.9 ，OK，RM7.9， 但是 hari ini dekat sini saya akan OK jual ini harga RM6.30。 Untuk satu set macam ini, dia warna gold punya, dia punya tubi tengok. Warna gold oh. Okey, kalau yang meminat K7. And then ini dia punya harga lah. Okey, and then mak bapa baru key in lah. Oh, check out together， 而且今天的 product limit 大致上我们也没有限定说你可以买多少多，因为这个都是说特别优惠给在家里上网课的一些学生这样子，所以没有什么 limit 啦。你可以看完这个 live， 你要的东西你 comment 过后，然后你可以一次过在全部的 list 里面 check out 咯，不需要抢，今天不用这么紧张。 OK。 Untuk yang produk ini kan, kamu orang boleh sekaligus buat itu check out lah, tidak payah satu-satu lah huh? Sebab ini produk kami akan tutup dalam hari Ahad nanti. So lepas live habis, kamu orang pun masih boleh buat order juga lah huh? Okay. Ini K7 ya, yang warna gold punya ini, tubi exam bedroomnya. Ini Go Edition punya ha. Kalau yang berminat, okey boleh key K7 ya. Okey. Next item. Okay, next item 是这个 Faber-Castell 的 gel pen 来的，它是新的，这个是 K1 哈 ，K1 新的 ，K1 来的。 这个是 0.5 okey gel punya. Ini K1 ini baru punya produk. Okay, ni 0.5 punya, 这个是 0.5 的 ，OK， 它现在有这样子的了，它是黑色哈，黑色一包黑色 ，and then mix color 是说两个两只蓝加一只黑 ，and
ada warna hitam, and then biru dua, satu hitam. Dia dua paket macam ini. Okay. Ini harga pasaran kalau untuk paket punya RM5.20. Suka warna kaca yang RM5.20. Tapi hari ini sini okay, RM3.09. Okay. Kalau yang mau warna hitam, kamu key-in K8. Kalau mau biru 2, 1 hitam, boleh K9. This one, sorry ah, 2 blue for 2 blue and 1 black is for K9. Okay, 3 batang black ialah K8. Okay, can see. This one is gel one, gel pen. Cuba se gel pen ada, ha? Ini gel punya, ha? Hayu icing, Suka hayu icing, Ni mau main dah, ha? Hayu icing, Ini masih ada love-love punya. Water resistant. Okay.除了packet之外呢，我还跟你们讲，它是如果你要买比较多的话，它是有盒装的，盒装的，OK。对，它是box的。如果你要买，你要用黑色比较多，你去买黑色的。它是一盒里面10只咯。然后我大概要买呢，OK，这10个，它10只咯，然后我把它样板呢，OK，这10个它10只咯，然后10只咯。再等我那比如，等下我那黑色啦，哈。等下。 OK, 这个是 K1 的哈 ，K1， 它是 gel 的，dia gel 的，dia gel 的哈。ini untuk warna biru punya， 很得，很得的。它是 under clip 的 ，clip 的哈。然后 clip 它有一个 grip 的，dia ada satu grip lagi。mau pakai baru ikan mau buka lah ha。kalau beli stokak boleh simpan， tapi grip dia tidak payah buka lah。 Okay. Yang ini K8 untuk warna hitam lah. Ini baru punya, you boleh try lah. Dia smooth punya jugalah. Waterproof juga. Okay, ini mix punya lah, warna biru 2 dengan satu warna hitam. Okay. So, the next item ha. Okay, 来这个 K-shirt. Okay. Ini saya sendiri pun suka punya sebab dia ada casing dia kan. Casing dia sangat cantik lah. Transparent, clear-clear punya. Okay, ini dia ada tubing, ada pemadam dalam lah. Dia super baby punya. Okay. Ini dekat pasaran ha. RM8.9 lah. Saya wajib suka setaknya se, wajib main dah sepakai cio, pakai cio. Okay. 今天我们卖7块，OK，我们卖7块。这个是直接有一套笔盒啊，你就不用买笔盒了，笔盒啊、笔叉什么都有的，一set的，eraser cap 咯，可以啊，可以。哎，这个绣很紧，这个绣很紧，很好哦，新的哦。然后它有一个特别是说，它笔叉那边它可以有另外的一个盒子给你，不会把笔叉弄肮脏。 看它的图笔，OK，你可以开一个透明壳出来，然后你可以放多一点的图笔进去咯。OK，它是很透明的，这个笔盒。OK，然后上面就放专门放笔擦的，eraser的，它的eraser在这。它的casing也是很硬哦。casing，sangat keras，bagus punya，quality bagus punya。OK，里面它的笔盒啊，OK，它这边有一个 Faber Castell 的哦。 Dia ada tulis Faber Castell punya. Ha, ini. Okay. Okay, kalau kau ini K10 ha. K10. Ini terus ada satu set pencil case lah. Tidak payah bayar beli pencil case sudah lah. Okay, kancing lah dapat payah bawa like and share ha. Okay, 需要这个的朋友，你可以摆一个 K10 哈。
刚进来的朋友是不是刚才没有看到的？没有没有，就是这样。掉起来。可以吊起来啊！你看好不好？OK， 刚进来的朋友，刚才我已经有讲，你看没有看到的 ，OK。等下我们下播的时候，你可以再重看，然后可以在那边再下订单的。我们是到星期日的12点才关的哈。OK， 好 ，next item 哈。OK， 这个也是 gel pen 来的，水 pen 的 gel pen 来的 ，OK。它有 0.5 也是有 0.7 dia ada 0.5 and then 0.7 juga okay, ini 3 warna biru 3 warna hitam untuk 0.5 ya ini kalau mau okay, K11 okay, ini 3 hitam 2 biru 1 merah 1 set sudah ni dia buy 5 free 1 punya lah buy 5 free 1 punya harga dia RM6.50 untuk hari ni ok dekat pasaran punya harga ini RM8.50 pasaran RM8.50 tapi hari ni RM6.50 untuk 6 ini buy 5 free 1 ok yang ini mix color punya lah huh? yang free punya sudah dah ada dalam lah huh? Okay, ini 0.7 dia 3 hitam, 2 biru, 1 merah. Ini 0.5 punya. Ini pun 0.5 punya, ha? Okay, ini RS gel, dia gel juga, waterproof juga. And then, ini value pack lah, buy 5, free 1. Buy 5, free 1, maksudnya satu sudah ada dekat dalam lah. Huh? Okay, ini 0.5, and then mix dia 3 biru, 3 hitam. Ini mix 0.5 juga, okay. 3 hitam, 2 biru, 1 merah. Ini 0.7 punya, 0.7. 3 hitam, 2 biru, 1 merah. Okey, kalau yang mau nipis ha, inilah 0.5 lah kalau mau tebal sikit. Okey, boleh beli 0.7 punya. Okey. Okey, next. Okey, next item ini pun gel punya. Okay, ini gel punya lah. Ini air gel, nama dia air gel ya. Air gel, apa kelebihan dia ini? Dia ada satu grip ya. Dia ada satu grip, dia super smooth punya. Okay, dia punya sangat soft punya lah. Extra soft dia punya grip, okay. And then ini fast dry juga. Nanti kamu tulis dia tidak macam kena tangan, kotor tangan sini. Tidak, dia fast dry punya. Okay, ini dekat pasaran punya harga kan? Pasaran punya harga ini RM5.8 untuk 2. RM5.8 untuk 2 dekat pasaran. Tapi hari ini, okay, RM4.6 untuk 2 batang. Okay. RM4.6. Okay, kalau mau 0.5 warna hitam. Ini warna hitam ah? 0.5. Okey, itu K14. K14 ya. Kalau mau warna satu biru, satu hitam 0.5, okey. K15 ya. Okey. Okey, kalau rasa itu 0.5 tajam sangat, ada 0.7 juga. 0.7 dia warna biru dengan warna hitam. Sekejap ya.
Okay. Ini dia punya grip kan, dia sangat smoothnya. Okay, next one. Okay, kalau yang mau yang tajam sikit, tajam punya pakai 0.5 lah. Kalau mau tebal sikit, boleh pakai 0.7. Okay, 0.7 dia ada warna 2 biru, 2 hitam, 3 biru, 1 hitam ataupun hitam biru merah lah. Okay. Okay, how? 如果要的这个 0.5 的两只蓝两只黑啊, ini 2 biru, 2 hitam. 0.5 ya. Okay, boleh pergi K17. Harga dia RM3. Ini dekat pasaran punya harga ini RM4 lebih. Ini 4块多, di luar, 4块多. Ini, hari ini, ini 4只, 3块钱, sangat murah, sangat value, value pack. Okay, ini 0.5. Kalau mau warna 3只, 1只黑的, okay, 你就摆一个黑发. K8哈，然后这个是蓝黑红都有的，就一个K9，K9，OK，这个是0.5的，0.5的，OK，next这个是0.7的，0.7的，0.7是二蓝二黑一样哦，OK，AK7的哈。 0.7是比较粗一点，它写起来比较粗一点， 比较fine， 这个是extra extra fine 的。 OK， 然后这个 0.7它也是有 mixed color 的啊。 OK， 好像今天的 packing 全部都有 很多在里面哦。嗯，你今天的都是很多 free。hari ini punya packing dia banyak free, tapi dia punya free sudah dalam ikut dalamnya, ha? Okay. Super value punya paket ini sekarang. RM3 untuk 4 batang ini. Dia ada grip punya. Okay, tulis-tulis tidak payah takut sakit-sakit tangan. Ini ada grip punya. Okay, aku pas 用久啊，手会痛啊。这个是有 grip 而且它是三角形的这个。 这个是三角形的哈，这个是 0.5， 然后这是 0.7 的。OK 哈，好，下一个 item 哈 ，next item 啊。OK， 这个也是 writing set 来的，是不是很可爱 ？writing set 来的。 它铅笔有颜色的咯，然后两个笔叉，然后这个是 eraser cap 来的 ，eraser cap 送你一粒笔叉，哎，笔锹，然后一个尺，啊，尺有那个 cartoon 的。这个哈，这个价钱外面价钱哈，外面卖是8块半 for 这个一 set， 然后8块半哦。OK， 8块半，然后今天我们是卖7块2。 7.2 Okay, 7.7 ringgit 2 untuk satu set ini ya. Kalau berminat, K23. Okay, 有需要的朋友你就要打一个K23哦。 这个是 7.2 7 ringgit 2 dengan harga pasaran 8 ringgit setengah untuk value pack macam ini punya. Okay.
next 的是这一个有盒子的这样子的盒子的，这个哈，这个是 student writing set， OK， 它里面有一支 pen 这样子咯，送给你的。然后它的 to be 有 razor cap， 也是有笔擦、笔锹跟尺，这个可以做 gift 也可以的，很好，它有一个盒子的， OK。Tu ada kotak pun yang boleh bagi macam buat gift juga lah, huh? Okay. Jika yang ini harga pasaran dia RM8.50 juga. Kaya si RM8.50. Luar biasa dah cakap harga, luar biasa dah cakap harga. Okay, sini saya mau main RM6.8 untuk Faber Castell ini set ya. Okay, ini boleh bagi gift juga lah, bagi budak. Three pieces to be, sebentar. Three piece to be, one piece ball pen, two piece eraser cap, and one piece dust free eraser, and one piece sharpener, and one ruler. Okay 吗？它里面是这样子的咯。Okay, 要的朋友 key 一个 K24。好，它的 to be 是三角形。To be 它是 segitiga punya， okay segitiga， and then dia ada dua color punya。Dia dua color dekat badan dia lah, bukan dia punya tulis sana ada dua color, ha? Okay. Okay, 有兴趣的朋友就打一个 K24 哈 ，K24 K24 呀。Okay， 好，我们去 next item， 也是 set 装的。Okay， 这边这个是有 color pencil 的，有 color pencil 的了哈。Heroes 的 gift set 来的这个 pastel。OK， 这个有 color pencil 啦 ，to be， 然后笔芯笔，尺，它的尺啊，很美啊，尺有图案的嘞，它尺。是啊。OK。OK， �ia punya pembaris ada kartun fancy juga cantik punya. Ini Faber Castell punya heroes punya stationery set boleh juga buat gift untuk budak lah. OK。Ini de harga pasaran ha, ini adalah di luar harga pasaran. Okay, luar harga pasaran $18.9. Okay, hari ini ha. Okay, ini lai $15.1. 15% untuk satu value ini. Okay, kalau mau, okay, K25. K25 untuk set macamnya boleh bagi gift juga cantiknya. Wemenda mensucia si $18.9 for this one set one pack. Jadi, kita jual $15.1. Okay. This is color pencil, is tri-grip, is a triangle shape color pencil. Okay. K25 ha, kalau ya tu ha, K25 ha. Dia kalau pencil pun segi tiga, dia sama dengan itu to be punya shape. Ya, triangle shape nya. Mechanical one piece. Okay. Sharpener one, and then eraser one, and ruler one. Gift set. Christmas is coming soon. Yeah, Christmas 差不多要到了，你们可以买这个，然后送给小孩子了，有盒子这样子的，他们一定很开心的。Okay, 好。好的 ，next item 哈 ，next 呀 ，Okay, 这个 Ladybird， 哇 ，Ladybird 是不是很漂亮 ？Ladybird 的，它也是。Dia pun sama ada color pencil, and then dia punya tubi sangat special lho, ada ladybird punya. Dia punya sapena pun sama ada ladybird punya. And then ini eraser cap,
pembaris table tester dalam dia ada bagi coloring punya juga lah. Okay. Cukup, yang ini okay, Ladybird harga pasaran RM25.90 untuk satu set ini. 外面门市价是25.9 for 这个一套这样子 ha. Okay, hari ini kita jual RM21.50 21.5 这 for 这个一 set lah ha. 21.5, 如果要的朋友 yang berminat, okay, boleh key K26 ya, K26. Cantik punya packing ini, ada lipat punya. Okay. Pasal, ini yang sama, jauh kan, juga yang lah. Jadi, ini adalah special, jadi ladybird. Okay, ini dua sangat cantik. Okay, 如果要这个 heroes 的话，就给 K25，要这个 ladybird 的，你就可以买个 K26，我这个 ladybird 的，你看它的这个比较，对不对 ？Sharpener ada ladybird 的，pattern dalam loh, and then 的punya tubi pun ada juga, cartoon gambar. Okay. Yang ke si yang pada size lah ada hati. Christmas ya, kalau kei su size, itu yang kai sing. Ache Faber Castell se itu bukan the brand, bukan how the brand ha. How the, kita nak. Hmm, ada banyak section set dalam sini. Okay, ini dah selesai. 来，这个 examination set 也是 Faber Castell 的 ，OK， 这个是像比较考试啊、考书这样子可以用的啦哦，这个是有 to be 它会给 to be 有三支 to be， 然后两个 ball pen， 两支 ball pen， and then eraser cap， eraser 一粒 sharpener 跟一个 chalk，OK，、okay? 一粒 examination set 呢。 Tubi 3 batang, okay. Pen 2, eraser cap, pemadam, okay. Sharpener dengan pembaris punya, okay. Ini harga pasaran ya, harga pasaran. 外面的门市价 RM10.50, 10.5毛 ha. Okay, 今天我们卖 8.4 for 这个一 set 这样子 8.4. Okay, 8.4. Okay, 你要的朋友 yang berminat boleh key K24. K27, okay? K27. Ini boleh buat gift juga lah. Okay, K27 kan? Okay, K27 ha, 这个是 8.4 for 这个一 set 这样子的 哈。 它有三支 to be， 然后两个 ball pen， 两个 eraser cap， 笔擦一粒、笔锹跟一把 chalk。OK 吗？如果要的朋友，你可以打一个 K27 哈 ，K27。OK， 好 ，next item 来也是这个 set writing set 来的，这个是。 Jungle 的 Happy Jungle 的 Happy Jungle 的 OK Happy Jungle 这个是外面大价，外面的门市价 OK 门市价这个是8.5 8.5 dekat harga pasaran OK ini hari ini RM7.20 untuk satu set ini ya. Okay, RM7.20 untuk satu set. Kalau yang berminat boleh key K28 ya. Okay, using cita key tak ikut K28 ha, K28. K28 ha, juga si Happy Jungle lah, Happy Jungle the writing set lah.
OK， 这个是 Happy Jungle Set 了哈，这个是七块两毛。OK， 好，我们来 next item。OK， 这个是Value Starter Set 来的。OK， 这个也是中学生啊这样子都可以用的了。这个是 band 了哈，它是有ball band、水印 band。然后 highlighter 笔芯笔，他送你 lid， 然后跟笔叉 ，OK。ini macam ada ada ball pen, gel pen, highlighter, mechanical pencil， dia punya lid and then pemadam satu set ini， OK。ini harga luar， harga pasaran luar， ini RM7.8 macam ini satu set， OK。tapi hari ini kami jual sini RM6.20 untuk macam ini satu setnya RM6.20 ya。Okay, kalau yang berminat, di Korea atau punya ini, kaya baikkan K29. Macam ini, dia ball pen, gel pen, highlighter, mechanical pencil, pencil lead, and pemadam. Okay, ini RM6.2 lah untuk satu set ini hari ini. Kalau yang berminat, K29. Okay. Okay ya. Ada mechanical pencil. Okay, dua pen, ball pen, gel pen, highlighter, and then lid dengan pemadam ya. Kita,我们的主播那么辛苦，所以你们要买多一点哦。OK， 好，好 ，next， 这是 sharpener， 这个 tester 的 sharpener， 这个是新的哈 ，sharpener 来的，它有那个它的桶哦，不需要脚脚就丢垃圾桶，它有一个垃圾桶，它的垃圾桶这样子啊哈 ，OK， 这个外面的大价，外面的门市价，外面卖是3.4。OK， dekat pasaran punya harga RM3.40 ya. Sebab ini dia ada macam tong sampah dia, so sangat berbaloi punya lah. Huh? So hari ini kita jual RM2.70 untuk satu ini Faber Castell punya brand. Okay, RM2.70 yang mau boleh K30 ya. K30, okay. Ok, 这个笔枪哈 ，sharpener 哈 ，kalau mau boleh ki K30 ya. Dia ada tong dia ha, dia ada sendiri tu punya tong lo. Ini Faber punya, Castell punya brand. Ok. Ini ada banyak jenis color lah. Dia ada purple, ada warna hijau, ada warna biru lo.Okay, random choose book untuk kamu orang lah, huh? Macam Faber Castell, ada ni cial, ada na ke, ya tu lebih jauh hawa ini lah. Kamu siapa dia? Dia tidak mudah berkarat punya, okay? Yang so, okay. Ada, okay.Okay, 这个算是 last 了哈 ，last item ya. Nanti kalau boleh habis live tengok balik, kalau mau order punya masih boleh order lagi ya. Okay, ini last item hari ini. Okay, ini Faber Castell punya K1, Faber Castell K1 ball pen. Okay, ini ball pen lah, bukan gel pen ya. Yang first tadi punya gel punya tadi K1 itu K7, K8, K9, tapi ini ball pen punya K1 ball pen ya.Okay, K1 ini dia 0.5 juga, and then kalau harga pasaran ya, okay, saya bagi harga pasaran untuk mensu, wami mensu, jasnya itu RM3.28 for 1包的纸，这个harga pasaran RM3 lebih, RM3.25 atau RM3 macam itulah untuk ini satu set ada 3 batang. Tapi hari ini kami jual sini RM2.40, RM2.40 1包，它有3支的哈。
它有三只黑色，或者是两只蓝，一只黑色。如果要黑色全黑的话，你就把一个 K31 啊，然后要两只蓝一只黑就 K32 这个也是今天我们最后的一个 item 我这边今天了哈。如果我们关播了，你们还可以再继续看 ，OK， 有要叫下班的朋友还可以下班哦。我们会到星期日的中午12点，我们会 cross 的哈。也是帮忙分享啊，这些可以跟朋友啊、家人啊分享一下了哈。下班了，我会跟你们怎么 pick up。刚才你有 comment 好的，我收到林老师那个 inbox。刚才你们有comment 要的有吗？有收到 inbox 吗？哈 ，OK， 然后我再教你们怎么看哦，把这样。Ada ini key wording, and then dia sudah send inbox kan? Okay, saya akan ajar macam mana untuk prosedkan kamu punya order ha. First, dia akan send pergi inbox sana, okay? Mesti pergi go to check out ha, mesti go to check out ha, okay? Ini. Okay, and then dia akan keluar message macam ini. Okay, ini tadi kuantiti yang kamu mau. Kalau rasa mau tambah lagi boleh tekan ini button tambah punya ha. And then select kamu punya mau pergi mana collect punya. Sini dia akan keluar nanti kamu pilih mana yang kamu mau pergi collect. And then terus tekan proceed ha. Okay, ini. Lepas itu dia akan keluar message macam ini. Okay, dia akan keluar mesej macam ini. So, kamu orang perlu isi dia punya nama, email and then phone number jugalah, ha? Okay. And then tekan sini dua button hitam ini. Tekan dua, agree punya, ha? Okay. And then tekan button warna hijau. No need to proceed the payment inside this website, ya, because you can, once you come and collect, you can do the payment on the spot lah. Tidak payah buat apa online transfer sini tidak payah. Kalau datang sini terus bayar saja. Okay. Cash e-wallet pun boleh punya. Pun okay. Okay, last kalau sudah proceed, dia akan keluar macam semacam ini. So ini done lah. Huh? Thank you for your order. I will receive the email that you have successfully buy this product inside your email. If a Sungai Mong branch is on Monday after 1 p.m, other outlet will be next 2 working days, means that Tuesday after 1 p.m. Okay, 如果在 Sungai Mong 这边 collect 的话，kalau dekat Sungai Mong sini collect you punya barang tadi, okay, itu Isnin selepas pukul 1. Okay, itu untuk Sungai Mong sini. Kalau untuk yang lain branch punya, Selasa, hari Selasa selepas pukul 1 ya. Tak payah tunggu kami call ya. Terus boleh datang collect untuk yang mana outlet kamu orang pergi lah. Huh? Mana branch. If you are not free on Monday, you still can come on Tuesday, Wednesday, Thursday. We valid for 1 week lah until the next Saturday. Okay. After next Saturday, if you didn't manage to pick up your items, then we will cancel your order. Okay. Ya, ini order dia akan dalam 1 minggu. Selepas 1 minggu, kamu orang punya order akan dikira dibatalkan ya. So, dalam 1 minggu itulah datang collect. Tidak semestinya mau hari Isnin datanglah kalau tak ada masalah. Huh? Dia masih ada dalam 7 hari. Okay, ini saja untuk yang hari ini. Jadi, 今天的就到此为止. Jika kita kumpulah, kamu orang ada 要再 order 还可以再 order 的哈、哦，刚才刚没出到 tutup， masih mau order punya masih boleh tengok and then comment 咯、哦，akan ditutup pada hari Ahad itu order dekat ini， okay boleh tolong share dengan kawan-kawan and then saudara pun boleh juga lah ha，、哦、okay thank you ya， 就是到此今天就到此了，谢谢大家 ，thank you。
有什么不明白你还可以inbox 我们哦。kalau ada yang tidak paham masih boleh inbox ya. Thank you. Bye. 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 Bye